Alamak gili. Ibu kadang-kadang gili. Itu macam half gili, half sakit, half dapat rasa pressure. Hello. Hai Zin. Hai. Okey, ingat tak hari tu kita ada cakap pasal urut batin? Urut batin. Ah, ingat. Okey, so kita dah contact Zul, dia kata you boleh pergi rumah dia sekarang. Sekarang eh? Okeylah, I head over now. Okey, sekarang saya dah sampai di lokasi di mana saya akan jumpa seorang tukang urut yang memberikan khidmat urut batin. Tapi sebelum tu saya ada beberapa persoalan di dalam fikiran saya kerana saya dah buat research tadi on the way dan saya dapati ada beberapa misconceptions lah tentang urut batin ni. Persoalan dalam fikiran saya ialah yang pertama, siapakah yang mendapatkan khidmat urut batin ni? Adakah mereka lelaki berusia 30 ke 40 ke orang tua ke anak muda? Yang kedua ialah apakah sebenarnya faedah urut batin ni? Dan yang ketiga, adakah ia selamat untuk kaum lelaki? Sewaktu Cik Zul menjadi seorang accountant, yeah. 6 tahun yang lalu kan? Ya. Yeah. Jadi daripada mana tu mula minat untuk urut orang? Okey. Saya minat urut daripada kecil. Pasal masa tu saya kaki terseliur lah, sekolah rendah kaki terseliur kan. Nenek saya memang tengok urut. So bila nenek saya pertama kali urut saya tu, then terus macam minat saya mula daripada situ. Dalam hati saya, urut ni macam gini. So macam something yang menarik, interesting lah bagi saya. So bila saya dari primary school tu memang saya dah ada minat lah. Mentor saya tukang urut juga. Jadi dan saya pun saya belajar daripada nenek saya, daripada saya punya ayah mutua, dan kadang-kadang saya pergi kursus kat Singapura juga. Ada kursus-kursus jugalah, short term, short courses. Saya buat ialah traditional urut, traditional Melayu lah. Saya punya fokus is seluruh badan punya urut. So bila seluruh badan punya urut, kadang-kadang customer biasalah, nanti mesti akan nak tahu juga lebih lanjut tentang urut batin. Jadi dari mana Cik Zul dapat pengetahuan tentang specifically urut batin ni? Pergi kursus ke ataupun daripada bapa mertua ke? Daripada bapa mertua dan juga ada saya pernah belajar jugalah dengan di Johor jugalah. Okey, Cik Zul, ada beberapa macam salah anggapan lah tentang manhood therapy ataupun urutan batin ni sebagai happy ending kan. Jadi apakah urut batin yang Cik Zul berikan? Urut batin ni dah wujud dah berzaman daripada nenek moyang kita dulu. So zaman dulu mana ada happy ending ni semua, tak ada, tak pernah. Cuma zaman sekarang yang orang kaitkannya sebagai happy ending. Cara saya punya urutan is kita urut satu badan semua. Except for the kelamin lah. Tapi kira macam inner thighs, ya. Yeah? Inner thighs kat bahagian punggung semua, atas pelvic area semua, ataupun bawah scrotum tu semua, situ semua kita banyak urat-urat kat situ juga. Kebanyakan customer saya dia orang behave lah. So macam most of them lah. I think about 95% lah behave. So dia orang tak ada macam nak hanky-panky dengan saya. Pasal dia orang tahu saya punya orang tak melayan dia orang punya kehendak yang luar daripada garisan. So bila urat area situ memang kadang-kadang ada orang akan rasa gairah. Tapi kita just be professional antara customer dengan pelanggan, kita professional seperti biasalah, tu je. Boleh tak kongsi pengalaman kali pertama mungkin yang customer ni misbehave naughty sikit ni? Yang pertama sekali saya pernah kena ialah ada satu lelaki ni. Okey, saya tak expect lah pasal dia umur dah kira kan dah 60 tahun. So bila dia datang, saya dah urut
badan dia semua macam biasa eh, urutan semua. Then bila nak dekat habis tu, kira lagi 5-10 minit sebelum session habis tu, dia cuba pegang peha saya. So bila dia start pegang peha saya, saya ingat dia tak sengaja lah, terpegang lah kan. So bila dia terpegang tu, saya cepat-cepat alih position saya, posisi saya. Tetapi bila saya dah alih posisi saya, dia cuba pegang lagi. Bila dah second time lah macam itu, saya rasa ini bukan sengaja ni. Terus tiba-tiba dia tanya, boleh pegang tak? Dia cakap, saya cakap tak boleh, tak boleh. Tu terus saya macam ada trauma sikit lah. So cepat-cepat saya habiskan urutan. Lepas tu terus saya cakap dengan dia, okey, sudah tamat. Ada tak mungkin pelanggan yang tanya untuk khidmat-khidmat lain lah daripada Cik Zul, ada tak? Biasanya sebelum jumpa tu saya akan bilang dulu, saya there's no sexual request. Pasal apa, kalau saya tak cakap, nanti diorang akan cuba. Diorang akan cuba nasib mereka. Ada customer bila saya cakap no sexual request, terus dia kadang-kadang cakap tak jadi. Jadi saya tahu niat dia apa. So bila sebelum jumpa saya dah cakap macam itu, then dia pun agree tak agree, so at least saya tahu apa niat dia lah. Daripada pelanggan Cik Zul, berapakah umur mereka? Adakah mereka anak muda ataupun adakah mereka yang lebih dewasa, seperti mungkin lebih daripada 40 ke 50 ke macam mana? Ada yang 20 lebih pun ada. Dan paling tua 70 lebih. 70 lebih? Tapi kebanyakan mereka ialah umur 40 ataupun 30. 30-an atau 40-an. Pelanggan saya kebanyakannya dalam about 70% orang Cina. Oh, 70% orang Cina. Okey, 70% orang Cina. Dan yang Melayu dengan India, dan kadang-kadang ada yang foreigner jugalah. Sebab kalau kita buat research online ataupun kita buat kita check online tentang manhood therapy ataupun urut batin, selalunya yang dia punya informasi dia akan terangkan bahawa urut batin itu adalah urut alat kelamin. Tapi saya rasa yang untuk Cik Zul is quite different. Agak ada perbezaannya kerana Cik Zul akan urut satu badan tanpa sentuh kelamin. Ya, betul. So apakah faedah sebenarnya urut faedahnya batin? Okay. Jadi faedahnya, bila kita sudah urut satu badan ya, bila satu badan kita sihat, benda tu akan automatically sihat. So perjalanan darah kepada ke area situ pun akan dilancarkan. Pasal kita fokus kat perut juga. Kita fokus urutan kat perut juga. So bila perut kita rasa better ataupun selesa ya. Di area, dan kita pun juga ada urut kat bawah perut juga. Di situ area banyak angin kat situ banyak simpul-simpul kat situ. Situ especially kalau orang tu belum pernah urut, memang sakit kalau kena urut di area situ. One of the school of thought yang dia akan memegang alat kelamin tu. Dia ada school of thought, dia akan urut satu badan, the whole thing. Satu badan sekali, tapi dia tak akan memegang alat kelamin. Tapi bila urutan satu badan tu, dia akan fokus pada manhood punya trigger points. Seperti ada di pinggang, di punggung, di peha, ataupun atas, ataupun di around the pelvic area dan sebagainya. Saya lebih selesa dengan urutan yang holistik satu badan. Fokus on the manhood trigger points. Without touching the alat kelamin lah. Ramai orang yang datang, diorang bilang saya yang mereka punya benda tu tak begitu kuat ataupun lembik kadang-kadang, ataupun kadang-kadang kurang kurang keras dan sebagainya. Dan alhamdulillah, terapi bila urutan ini akan dapat mengeraskan ya. Alhamdulillah, dan feedback daripada customer saya ialah dapat mengeraskan, dapat melancarkan, boleh tahan lama. Dan juga bila diorang buang air besar, buang air kecil ni semua, rasa lebih lawas lah. Jadi
macam dia punya urut batin ni ialah untuk macam strengthen dia punya kelamin, yes. Alat kelamin. Yeah. Alat kelamin ni untuk bukan untuk seks saja. Jadi dia untuk harian kita. Untuk buang air besar, untuk buang air kecil. Jadi dengan urutan ini akan membantu untuk proses harian mereka juga. Pasal ada orang kadang-kadang mengadu sakit perut lah, kadang-kadang buang air kecil tak lawas dan sebagainya. Jadi urutan berarti ni hanya bukan hanya untuk seks sajalah. Untuk keseluruhan sekali. Jadi urut batin ni yang pertama kali Cik Kamsari berpengalaman dengan bapa mertua Cik Zul. Ya, saya. Jadi bagaimana pengalaman pertama tu? Memang sakit. Sakit. Sakit teruk. Waktu tu saya ingat saya urut tu waktu sebelum saya nak bersanding. Nak bernikah. So waktu tu bapa mertuanya pun actually recommend ni lah to try out lah. So bila part saya kena tu memang betul sakit. Saya tak boleh tahan. Actually the most painful part is because dia urut dekat bawah groin area kita. Yang in between kita pergi lengkang tu. Itu kawasan yang orang jarang sekali urut. Even fact macam kita pun urut pun biasa urut tangan, urut kaki. Yang jarang kita urut kat situ kan. So bila part dia urut kat situ tu, itu was the game changer lah. Game changer, betul tak boleh tahan. Walaupun pengalaman Cik Kamsari pada pertama kali cuba urut batin ni sakit, tapi kenapa Cik Kamsari masih lagi pergi ke sesi urut batin bersama Cik Zul? Okey, pasal bila part saya try out the second one dengan Cik Zul, actually the total of already 12 years apart from the first time saya try urut batin tu. Jadi saya fikirkan pasal saya dah lama berumah tangga, jadi ni pun manhood massage pun benefits a lot for suami isteri. So saya cuba lagi lah for the second time. Sakit juga tapi tak seteruk yang pertama. Tapi bila Cik Kamsari cuba buat kali kedua setelah 12 tahun tak buat, apakah motif ataupun sebab kenapa Cik Kamsari ingin buat lagi? Actually it's more to kesihatan. Kesihatan. Then also actually urutan batin ni actually also akan improve intimasi between husband and wife lah. So kita pun dah lama bernikah kan, dah lama kahwin kan. So kata orang, orang tua-tua selalu cakap lah, apa tu, kereta dah lama pakai mesti nak kena servis. Macam gitu lah. Pernah tak mungkin Cik Kamsari melalui sebarang kerumitan setelah menjalani sesi urut batin? Tak pernah. Tak pernah? Tak pernah. Setelah pergi ke sesi urut batin, apakah kesan-kesan yang mungkin Cik Kamsari dapat lihat dalam badan ataupun alat kelamin Cik Kamsari? Pasal people selalu ada this misconception. Diorang ingatkan bila partnya kita go for urutan batin ni, ada orang diorang tak nak pergi pasal diorang takut. Diorang cakap, oh ini diorang pegang kemaluan aku ni. Tapi actually tidak pun. Dia tak pegang kemaluan kita pun. Dia pun tak tengok pun. Dia just urut dekat kawasan situ je. Jadi lepas tu urutan tu, yang bagusnya bila pak kalau kita ada masalahnya buang air kecil, jadi rawas, then a bit fresh lah. A bit fresh, and then kita pun tak senang penat lah. Walaupun Cik Zul tak sentuh kelamin tu, tapi ada juga area-area di mana yang quite sensitif ataupun quite peribadi lah kan. Ya, betul. Macam mana Cik Zul mungkin mengatasi rasa malu ketika membuat urut tu kepada pelanggan? Untuk kurangkan rasa malu tu ya. Ada tak rasa malu sebenarnya? Kau tak ada. Kau tak ada, okey. Ada juga. Ada juga rasa malu. Pasal ada juga situasi di mana kadang-kadang tengah urut, ada satu ni, tengah urut, dia tengah syuk. Lepas tu tiba-tiba dia buka dia punya seluar. Dia punya tuala gitu. Dia rasa macam terperanjat. Dia terlupa dia buka tuala. Then dia cakap, then I ambil tuala dia balik, I tutup. Then I cakap, I don't want. Then terus dia macam, okay. Kalau macam terlalu safety saya is concern.
I might even leave the house or leave the room lah. So macam tadi soalannya, macam mana nak apa? Elakkan rasa malu tu semua kan? Biasanya bila saya urut orang ya, biasanya saya kalau boleh saya tak buat eye contact dengan dia. So kalau macam saya tengah urut dan buat eye contact, lepas tu kadang-kadang rasa macam tak sedap lah kan. Atau kadang-kadang saya tengok benda lain, tengok sekeliling bilik ke apa ke. Macam itulah saya selalu mengatasi rasa malu ataupun sebagainya. Ada tak pernah mungkin jangkaan yang kurang realistik daripada pelanggan? Macam diorang ingatkan, oh dah pergi urut pattern sekali, bila balik rumah dah terus boleh, wah, aktif, wah, libido tinggi. Ada juga yang expect macam satu kali urut terus akan jadi gagah macam Superman. Tapi kadang-kadang mereka kena tahu area situ mungkin angin ke apa ke tersumbat kat situ dah lama. Dah bertahun-tahun mungkin tersumbat. So, dalam satu session je kadang-kadang impossible to remove semualah. So biasanya saya recommend at least 3 session lah untuk datang. Pasal kadang-kadang first session then kalau nak expect terus 100% terus result tu memang impossible lah, susah juga. Saya pun tak ada kasih advice atau galakan atau apa pilihan yang lebih bagus, pilihan yang mana bagus dan sebagainya lah. Jadi cara lain, pemakanan lah, kita kena jaga pemakanan. So ada orang biasanya makan tak jaga. Dua benda yang kena kita jaga ialah gula dan juga minyak lah. Kenapa? Sebab kadang-kadang benda ni, dua ni banyak yang boleh mengganggu proses perut kita dan sebagainya. Macam gula kalau kita punya kidney kurang baik, automatically kita punya alat kelamin pun akan jadi kurang sihat lah. Kalau kita banyak sangat makan yang berminyak pun akan tinggikan kolesterol kita lah dan sebagainya, dan ia akan membuat kita punya alat kelamin agak lembap lah. Pada pendapat Cik Zul, bagi pasangan suami isteri yang ingin dapatkan zuriat, haruskah mereka ke klinik dahulu ataupun mereka boleh berusaha secara perubatan tradisional seperti urut batik? Bagi pasangan yang ingin zuriat dan sebagainya, saya sarankan mereka pergi doktor dan cek dulu. Dan selepas tu mereka boleh datang untuk urut batin lah. Kadang-kadang kita tak tahu sama ada masalahnya bukan hanya kerana pelancaran darah dan sebagainya, mungkin kerana low sperm count dan sebagainya. So ada baiknya kalau mereka ingin zuriat, recommend mereka pergi doktor dulu lah. Jadi ada tak macam mungkin minyak-minyak yang istimewa yang digunakan ataupun lotion yang digunakan kepada pelanggan ketika urut batin? Biasa urut batin saya tak pakai yang minyak panas lah. Berapi kat bawah tu. So biasanya saya akan pakai minyak yang tak panas, iaitu ini minyak dia. Dan saya akan pakai minyak ni untuk urut bila area pelvic area ni semua, saya akan pakai minyak ni. Tapi untuk anggota badan yang lain saya akan pakai minyak. Saya kerana pakai minyak yang ini ataupun yang ini. Yang ini betul saya buat. Yang ini saya belilah. Jadi kadang-kadang saya alternate lah pakai dua minyak ni. Untuk kepala saya akan pakai ini. Kepala dan untuk kaki saya akan pakai ini. Jadi minyak ni untuk urut untuk batin lah. Batin. Yang ini dua untuk urut badan dan anggota seperti anggota tangan, badan, kaki. Yang hijau ni ialah untuk kepala. Yang ini ni ya untuk kaki. Untuk tapak kaki. Tapak kaki. Tapak kaki dan kaki. Okey. Okay, jadi hari ini saya nak demo kat rumah saya lah. Macam mana saya urut biasanya kat rumah customer kan. Okay. Urut impotent. To flush out the toxic. So dia punya proses daripada perut. Alamak, geli. Ini pun kadang-kadang geli. Kadang-kadang saya dah tahu kan, gini kan. So saya tak
Okay, okay. Kita banyak toxic dalam. Apa ada toxic dalam? Ini toxic they call it lymph nodes. Oh. Itu macam half geli, half sakit, half dapat rasa pressure. Itu macam tak tahu apa dah rasa. First time lagi kan? Saya akan urut pada inner thighs. Okay, boleh? Okay, ini inner thigh ni. Oh, tapi kuat sangat tak? Tak. Okay, dia macam macam wow, tapi okey. Okey, back. How you feel? Sikit-sikit lah. Sikit-sikit. Ni wow, the point also Oh. Cik Zul, apakah sebenarnya motivasi Cik Zul untuk terus berkecimpung dalam perkhidmatan urut dan of course urut matin lah. Ya. Mulanya saya urut ni urut seluruh badan untuk menolong orang yang sakit tangan, sakit kaki, sakit badan, sakit pinggang dan sebagainya. Tapi pada masa yang sama juga mereka ada alang-alang, mereka datang untuk seluruh badan urut. Mereka juga ingin improvement lah untuk dia orang punya urut batin sekali. So bagi saya kira macam 2-in-1 lah package. So bukan saya fokus kepada tangan mereka ataupun kaki saja. Dalam masa yang sama boleh membantu untuk batin mereka lah. Kepuasannya ialah bila saya dah cuba my best untuk kasih urutan yang menyeluruh satu badan, dan kepuasannya ialah bila mereka feedback kat saya yang mereka rasa more energetic dan sebagainya. Dah tak sakit tangan, dah tak sakit kaki, dah sakit pinggang, dan ada juga yang menyatakan bahawa mereka punya sexual life dengan pasangan mereka ada improvement juga. Itu kepuasan yang saya dapat. Tapi saya tak akan tanya mereka lah how's your sex life ni semua kan. After dah biar mereka sendiri bilang saya. Pasal saya tak nak. Ini semua private dia, benda ni. Biar mereka, kalau dia orang nak share kat saya, up to them lah. Tapi pada masa yang sama, saya juga rasa sebagai tukang urut, terapis ni, kita masih banyak kekurangan lah. So, need to constantly upgrade, especially nak tahu pasal, bukan saja urut batin kadang-kadang penyakit-penyakit lain pun kita nak kena belajar dan memahami lah. Saya rasa mungkin ramai di kalangan masyarakat kita yang memandang serong terhadap urut batin ini kerana mereka salah anggap, dan mungkin ada pihak pada dahulunya menyalahgunakan term urut batin ini untuk servis-servis yang kotor dan bukan secara asli. Tetapi setelah saya memahami dengan mendalam dan mencuba sendiri urut batin ini oleh Cik Zul, saya dapati bahawa urut batin ini ada tata tertibnya tersendiri. Seperti mana tukang urut itu harus menjaga aib si pelanggan. Dan seperti mana juga yang dikatakan oleh Cik Kamsari, kan, kalau kereta tu perlukan servicing, apatah lagi kita sebagai kaum Adam. Jadi saya rasa tak salah untuk kaum lelaki cuba dan mendapatkan rawatan urut batin ini demi kesejahteraan dan juga kesihatan mereka.